Berdasarkan temubual yang telah kami lakukan dan memandangkan pihak yang ditemubual adalah daripada kaunselor dari sekolah rendah, maka skop masalah juga sedikit berbeza dari situasi luar. Kami mendapati bahawa masalah yang sering dihadapi oleh murid di sekolah rendah adalah masalah ponting sekolah. Masalah ini pada kebiasaannya berpunca daripada pengaruh luar, di mana tindakan memonting itu adalah disebabkan mereka lebih tertarik kepada pusat hiburan seperti cyber cafe untuk bermain game. Seterusnya, masalah lain yang sering dihadapi oleh murid di sekolah rendah adalah masalah peras ugut. Biasanya, kumpulan pelajar yang memeras ugut ini mempunyai kumpulan atau geng yang tersendiri. Dalam hal ini, mereka akan memeras ugut untuk mendapatkan wang dan sekiranya ia tidak dituruti, mereka akan mencederakan pelajar tersebut. Selain itu, antara masalah yang serius dihadapi oleh murid di sekolah rendah adalah masalah merokok. Masalah ini merupakan antara masalah yang sukar dikawal kerana kebanyakan masa pelajar akan dihabiskan di rumah. Oleh itu, mereka lebih terdedah untuk melakukannya walaupun telah diambil tindakan dan dilarang di semasa di sekolah. Kesimpulannya, setelah pihak kaunselor melakukan kajian dan pemerhatian, kebanyakan masalah disiplin yang dihadapi oleh murid di sekolah rendah ini berpunca daripada latar belakang keluarga yang bermasalah. Hal ini sedikit sebanyak telah mempengaruhi murid untuk terlibat dalam masalah disiplin dan kebanyakan klien di peringkat sekolah ini merupakan klien yang dirujuk. Kaedah dan cara. Antara kaedah dan cara yang digunakan Wechsler untuk menangani masalah klien yang pertama ialah menggunakan teori Carl Rogers, iaitu teori pemasaran klien. Dalam teori itu, Wechsler menggunakan teknik iaitu menekankan aspek kerahsiaan dan jujur. Yang kedua ialah mendengar masalah klien. Yang ketiga ialah berada dalam keadaan suasana terapeutik itu, tiada gangguan daripada orang lain. Yang kedua ialah menggunakan teori gestalt, iaitu menggunakan teknik empty chair, iaitu cuba menghasilkan semula pertemuan dengan situasi atau orang untuk berdialog dengannya. Yang kedua ialah bermain dengan projeksi, iaitu memantulkan perasaan kepada orang lain dan perasaan yang dipantulkan itu merupakan atribut yang dimilikinya. Dan akhir sekali ialah menggunakan teori REBT. Seterusnya ialah karakter kaunselor. Yang pertama ialah good listener, iaitu seorang pendengar yang baik. Ini adalah sangat penting kerana ianya merupakan keupayaan untuk mendengar seterusnya mentafsir terhadap isu yang dihadapi oleh klien. Yang kedua ialah mempunyai kesedaran kendiri. Seorang kaunselor perlu mempunyai keyakinan dalaman tentang keupayaannya untuk melaksanakan sesi kaunseling dengan baik dan berkesan. Kemudian, minat. Perasaan ingin tahu yang ditunjukkan oleh kaunselor adalah sangat penting agar klien berasa selesa berkomunikasi dengan orang lain, terutamanya berasa selesa dengan kaunselor tersebut. Akhir sekali, berpengetahuan dan berkemahiran. Jika seorang kaunselor itu tidak mempunyai kemahiran dan pengetahuan, kaunselor akan menjadi tidak tahu apa yang perlu dilakukannya. Ini kerana klien yang datang akan membawa isu-isu yang berlainan. Oleh itu, seorang kaunselor perlulah bijak dalam mentafsir. Berdasarkan temubual yang kami lakukan bersama kaunselor, kami mendapati bahawa kaunselor tersebut telah menggunakan pelbagai kemahiran sewaktu sesi kaunseling dijalankan. Antaranya,
kemahiran mendengar. Beliau memberi tumpuan sepenuhnya untuk mendengar masalah klien beliau yang dikongsi oleh kliennya bersama beliau, kerana proses ini merupakan satu proses utama untuk mengetahui masalah klien supaya kaunselor dapat memikirkan cara untuk menyelesaikannya. Seterusnya, kemahiran membina hubungan. Kemahiran membina hubungan ini melalui penyediaan suasana terapeutik, iaitu di mana suasana tersebut memerlukan sesuatu perasaan empati, sikap hormat menghormati, bersangka baik terhadap kaunselor dan jujur dan ikhlas kepada kaunselor untuk memberitahu masalah klien. Seorang kaunselor juga perlu mempunyai satu penampilan yang baik. Mereka perlu memaparkan penampilan yang sopan, kemudian pemakaian yang menarik minat klien supaya klien boleh mempunyai perasaan hormat kepada kaunselor dan mempunyai keinginan untuk mendengar nasihat kaunselor. Serta kaunselor perlu membina hubungan melalui penjagaan ekspresi muka dan kontak mata. Tambahan pula, klien perlu mempunyai kemahiran mengenal pasti masalah dan menilai masalah klien dengan tepat supaya dapat memberi keyakinan kepada supaya kaunselor boleh dapat memberi keyakinan kepada klien untuk mempercayai kaunselor berkenaan bahawa kaunselor tersebut akan dapat menyelesaikan masalah beliau dan membawa beliau ke arah yang lebih baik dan memberi peluang kepada beliau untuk menjalani kehidupan yang biasa. Antara cabaran yang pernah dihadapi oleh pihak kaunselor sepanjang beliau berada dalam bidang kaunseling ialah beliau pernah mengendalikan kes yang melibatkan vape dan juga rokok, sehingga beliau perlu memanggil murid terlibat, pihak polis serta ibu bapa murid yang terbabit untuk datang ke sekolah bagi menyelesaikan kes tersebut. Bukan itu sahaja, beliau juga pernah berhadapan dengan kes yang melibatkan dari segi seksual di mana murid hampir dirogol. Oleh itu, beliau juga perlu memanggil ibu bapa mereka untuk mengenalpasti punca-punca yang berkaitan. Namun begitu, kes-kes ini tertakluk kepada akta kerahsiaan di mana hanya diketahui dalam kalangan ibu bapa, guru terbabit dan pihak pentadbir sekolah. Kes-kes seperti ini boleh dikatakan agak mencabar bagi seorang kaunselor di sekolah rendah. Kaunselor ada menitikkan beberapa nasihat untuk kami, iaitu kami perlu untuk belajar ilmu kaunseling walaupun kami bukan dari bidang kaunseling. Beliau menggalakkan kami untuk menyertai mana-mana aktiviti sebagai sukarelawan seperti membantu mangsa banjir atau mangsa pandemik COVID-19. Dari situ, kami boleh belajar bagaimana untuk berhadapan dengan seseorang manusia. Seperti yang kita sedia maklum, manusia mempunyai pelbagai sikap dan juga ragam. Beliau juga menasihati kami agar belajar teknik yang digunakan dalam bidang kaunseling atau psikologi. Jadi kami boleh mengaplikasikannya untuk diri sendiri, family, kerjaya dan juga kehidupan. Kami juga dinasihatkan untuk mengikuti kursus kaunseling sekiranya ada untuk menambahkan ilmu pengetahuan dalam bidang ini.